So ni siapa yang kita akan buat pada hari ni, Nis? Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan buat flash mob berkaitan dengan mental dan career. Mana flash mob ni kita gabung bukan saja tahun 4 lah, kita gabung dengan tahun 2 ada, supaya kita nampaklah berkuah di antara tahun-tahun batch-batch kita. Jadi insyaAllah marilah sama-sama kita raikan, kita tengok sebab apa, daripada flash mob ini kita menceritakan kisah-kisah yang berkait rapat dengan kita, isu-isu dalam masyarakat kita sendiri, dan sebenarnya peranan career itu sangat penting dalam masyarakat kita. Dapat gaji yang banyak. Rasa nak berhati ni. Bos. Itu kau. Ha? Oh, dia sampah lah. Aku bagi kerja kau seminggu dah, setan. Pergi. Ini sampah. Kau dipecat! Bodoh. Ayah dah balik. Kau ni baru balik rumah ke? Daripada semalam tak balik. Kenapa aku risaukan kau? Tolonglah. Diam kau! Diam! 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 Rina! Tolong! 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 Rina! Rina!
Temukan dengan murah-murah kepada semua pelaku-pelaku kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada tengah hari ini saya ingin meminjam telinga saudara dan saudari sekalian, kerana apa yang kami bawakan sekarang ini bukanlah pembentangan manifesto, tapi apa yang kami bawa sekarang ini adalah satu isu yang sangat dekat dengan mahasiswa-mahasiswi, satu isu yang sangat dekat dengan saudara dan saudari sekalian, iaitu isu yang sangat sinonim yang berlaku dalam masyarakat kita, iaitu isu dalam mental dan isu dalam karier. Yang kita tengok sekarang ini sangat banyak berlaku masalah-masalah stres, masalah-masalah anxiety dan masalah-masalah depression, yang mana perkara-perkara ini bukanlah perkara remeh, tapi perkara ini adalah perkara yang sangat kita takuti, kerana inilah antara punca-punca kepada banyak lagi masalah-masalah besar, antaranya bunuh diri. Yang mana apa yang kami lakukan tadi, saya cuba simpulkan. Yang pertama, kita tengok saudara telah masuk dalam keadaan emosi yang tidak stabil. Tiba-tiba dia mengamuk, tiba-tiba dia marah, tiba-tiba dia sedih, dan tiba-tiba dia ketawa. Kerana apa? Kerana dia berbalik kepada kisah lalu dia sendiri. Pada masa yang dia masuk dalam masalah yang banyak ini, dia mempunyai masalah stres yang sangat tinggi, anxiety yang sangat tinggi, depression yang sangat tinggi, sehingga mengganggu dirinya sendiri. Dan kita tengok sebab apa dia berlaku macam ini, kita berbalik kepada pas dia dulu, kisah dulu macam mana. Dia sebenarnya seorang yang ada karier yang sangat baik, gaji yang tinggi, naik pangkat, tapi sehingga satu masa dia buat satu proposal, satu kertas kerja, dan dia tunjukkan kepada majikan dia, bos dia. Tapi proposal yang dia buat itu dia tidak diterima. Bukan sahaja tak terima proposal yang dibuat tu, hasil benak lelah dia bukan sahaja tak diterima, tapi dimaki hamun oleh bos dia sendiri. Yang mana itulah titik mula kepada masalah yang menimpa kepada saudara yang kita lihat tadi. Dari titik itu dia dah meningkat, stres dia tinggi, masalah dia tinggi, dan pada ketika itulah dia cuba untuk selesaikan masalah. Dengan apa? Dengan dia mengambil bahan-bahan terlarang, iaitu dia mengambil dadah. Yang mana dia sangkakan dengan mengambil dadah ini maka akan selesai masalahnya, tapi sebenarnya tidak. Dari sudut realiti, dengan mengambil dadah ini dia telah menambahkan masalah itu menjadi masalah yang lebih besar. Kita lihat tadi ketika dia dalam keadaan khayal, dia dalam emosi, kadang-kadang dia happy, kadang-kadang dia gelak, kadang-kadang dia sedih, kadang-kadang dia termenung sahaja. Sebab apa? Sebab ketika itu dia dah khayal, dia ingat dengan cara mengambil bahan terlarang ini maka akan settle semua masalah dia. Tapi tidak pada sudut realiti. Dia hanya rasa macam settle, tapi masalah itu menjadi lebih besar. Kita lihat pada last kali dalam keadaan khayal, dia masuk dalam rumahnya. Sebab apa? Sebab dia dah tekanan dalam kerja dia sendiri, dia dah telah dipecat. Pada masa yang sama dia ada tekanan dalam sudut keluarga, sebab dia tidak ada kerja dah. Balik-balik dia mempunyai tanggungjawab dengan keluarga, maka balik-balik dia dalam keadaan khayal. Maka ketika itu dia telah memukul isterinya sendiri sehingga mati isterinya. Kita tengok pada ketika khayal, tapi selepas dia khayal tu dia cuba tersedar. Dia tersedar dari sudut realiti, dia menyesal. Sebab apa? Sebab ketika dia bunuh itu dia hanyalah dari sudut khayalan semata-mata. Dadah itu membinasakan sehingga dia buat sesuatu tanpa dia sedar dan dia menyesal selepasnya. Jadi yang kami bawakan sekarang ini adalah sebenarnya saudara dan saudari sekalian, jangan pernah kita fikir bahawa kita keseorangan dalam dunia ini. Jangan pernah kita fikir bahawa kita dalam dunia ini seorang-seorang. Jangan pernah. Sebab apa? Sebab lihat sekeliling kita, kita mempunyai sahabat kita. Kita lihat persekitaran kita, kita tak pernah seorang-seorang. Sebab apa? Apabila kita ada masalah, walaupun sekecil-kecil masalah, jangan pernah kita pendamkan masalah itu. Carilah seseorang untuk mendengar masalah kita, kerana masalah yang besar berpunca daripada masalah yang kecil. Jadi kenapa kami tunjukkan di sini bahawa saya ingin tunjukkan, kami ingin tunjukkan bahawa kita tidak keseorangan dalam dunia. Jika kita fikir bahawa tiada siapa untuk mendengar masalah kita, jika kita fikir tiada bahu untuk kita bersandar,
Jika kita fikir tiada tangan untuk kita bersama-sama pimpin tangan kita, sedarlah bahawa sebenarnya kami semua ada. Dengar rahan daripada anda. Ingat, hablum minallah tu ada, hablum minan nas itu kita sendiri kena usahakan. Allah cipta hikmah hidup bersaudara. Allah cipta hikmah kita bersaudara sekalian. Kerana apa? Kerana apa? Kerana Allah nak kita saling membantu. Itu hikmahnya Allah ciptakan kita dalam keadaan ramai kaum, berbezaan warna kulit. Sebab apa? Sebab untuk saling membantu. Supaya kita rasa bukanlah kita keserangan dalam dunia ni, tapi kita ramai backup kita yang akan membantu kita. Wallah alam, ini sahaja daripada kami. Let we exist to exist. Wallah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, 1, 2, 3. Counseling, we exist to exist. Ada di sini bersama seperti dulu lagi. Panjang Hijab 10 hari. Satu, dua, tiga.